Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر ربي تمم خير أما بعد. Alhamdulillah, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kita bersama lagi untuk kita menyambung perbincangan dan perbahasan tentang ulama serta adab-adab kita dengan mereka, adab-adab berguru dan seumpamanya. InsyaAllah kita menyambung daripada perbahasan yang telah lalu. Baik, hari ini kita menyambung hadis An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang melepaskan daripada seorang mukmin satu kesusahan daripada kesusahan di dunia, Allah Ta'ala akan melepaskan daripadanya satu kesusahan daripada kesusahan yaumul qiyamah. Dan barang siapa yang mempermudahkan orang yang dalam kesusahan, Allah akan mempermudahkannya pula di dunia dan di akhirat. Dan barang siapa yang menutupi kekurangan, keaiban seseorang, Allah Ta'ala akan menutupinya pula kekurangan dan keaibannya dunia dan akhirat. Dan Allah Ta'ala sentiasa membantu dan menolong seseorang hambanya selama mana hambanya itu selalu membantu saudaranya. Dan barang siapa berjalan atas satu jalan dalam menuntut ilmu padanya, maka Allah Ta'ala akan mempermudahkan baginya jalan-jalan menuju syurga. Baik. Hadis ini masyhur secara khusus dalam bab menuntut ilmu. Yang pertama disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hidup kita sebagai seorang manusia secara umum dan sebagai seorang yang beriman kepada Allah secara khusus, yang mana dalam hidup kita ni kalau kita sentiasa membantu orang lain, Allah akan meletakkan bantuannya ketika kita memerlukan bantuan yang Allah Ta'ala akan beri sesuai dengan kesusahan dan keperluan kita. Sehingga orang-orang yang tidak beriman, orang yang bukan Islam sekalipun, sangat-sangat berkeyakinan dalam hal ini. Kalau kita bantu orang lain, hidup kita akan sentiasa dibantu pula oleh orang lain. Itu dah jadi satu pegangan umum manusia yang hidup. Sama ada bantuan itu kalau secara khusus orang beriman, dia berpegang kepada bantuan itu daripada Allah yang datang daripada berbagai cara dan keadaan. Mungkin Allah Ta'ala hantarkan bantuan melalui orang-orang beriman, ataupun mungkin tidak beriman, atau Allah hantar bantuan dalam bentuk
hatta binatang-binatang yang mungkin dalam bentuk membantu kita dan sebagainya. Tetapi secara jelas dalam hadis menyebut sesiapa yang membantu orang beriman dalam suatu kesusahannya, lebih besar Allah kurniakan kepadanya, Allah akan membantunya dalam ketika dia susah, terutama kalau berkait dengan akhirat. Kerana akhirat ini tidak ada lain yang boleh membantu kita, asbabnya tak ada lain melainkan datang khusus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hidup kita ni tidak diuji di Allah Taala. Kita sentiasa diuji. Kadang-kadang ujian Allah beri pada kita ni, kadang-kadang tak ada jalan lain dan jalan keluar melainkan hanya Allah yang boleh beri jalan keluar. Contoh, seseorang yang dalam keadaan sakit, yang penyakit itu kalau refer pada mana-mana pakar pun tak ada yang boleh bagi jalan keluar, tidak ada yang boleh menyelesaikan masalahnya dari sudut perubatan dan sebagainya, sehingga dikatakan tidak ada lagi ubat dalam hal penyakit ini, tapi Allah boleh bagi. Nabi SAW menyatakan kepada kita, sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit melainkan akan diberinya sekali penawarnya. Dan kita berkeyakinan dalam keadaan. Dan kalau kita mengadu pada siapa pun, tak ada yang boleh beri ruang pada kita untuk berubat, ataupun tidak ada lagi cadangan-cadangan ubatnya sesuai dengan penyakit kita, umpama kanser dan sebagainya. Mungkin ada yang kita tahu daripada itu, sehingga doktor pakar sebagainya tidak ada idea dah nak bagi apa jenis ubat yang boleh dan sesuai untuk kita. Ketiga itu kita hanya merayu, berdoa, munajat sungguh-sungguh pada Allah Ta'ala, sehingga wirid-wirid tertentu, doa-doa tertentu, zikir tertentu, bacaan tertentu itu jadi sebab kepada kesihatan kita. Ya, sebab kepada Allah menyihatkan kita daripada penyakit-penyakit. Masa itu kita rasa hanya Allah saja yang boleh menyelesaikan masalah kita. Sebahagiannya puasa sedekah, yakin sedekah keberkatannya boleh menyihatkan penyakit, itu memang ada riwayatnya. Sebahagiannya yakin kalau dengan berpuasa sunat insya-Allah akan jadi sihat. Sebahagiannya yakin bangkit tiap-tiap malam bertahajud sambil berdoa dan munajat akan jadi sebab kepada sihat penyakit dan sebagainya. Itu semua bentuk-bentuk pengaduan kita khusus kepada Allah. Tidak ada lagi makhluk, tidak ada lagi manusia sepakar mana dan sehebat mana pengetahuannya tentang perubatan. Tidak ada lagi tempat untuk kita mengadu melainkan kepada Allah. Baik, Nabi SAW menyebut lagi dalam hal ini, siapa yang melepaskan kesusahan seseorang di dunia, Allah akan melepaskan kesusahannya di akhirat. Akhirat itu lebih besar, lebih hebat lagi. Contoh, bukan manusia, binatang sekalipun. Kalau kita bantu binatang, Allah juga berkenan untuk membantu kita. Contoh, kalau kucing sakit apa-apa, sehingga ada sebahagian daripada kita ni, bagus tak bagus, kucing sakit di mata klinik, kadang-kadang treatment, perubatan, rawatan pada binatang ni lebih mahal daripada rawatan pada manusia. Anda boleh macam mana? Kaki kucing contoh RM20, hantar klinik, habis rawatan siap ubat sekali RM3. Kita pergi hantar RM25 je, kaki kita berudi contoh. Tu buat tu. Jadi akhirnya Allah Ta'ala berikan ganjaran pahala yang besar pada kita. Bahkan usaha kita untuk menyelamat dan menyembuhkan binatang jadi sebab kepada pertolongan Allah Ta'ala pula kita apabila kita dalam keadaan memerlukan. Itu hebat kan, pertolongan dan bantuan kita pada orang. Secara umum Nabi SAW menyebut di dalam hadis, apabila ditanya tentang siapakah sebaik-baik dan sehebat manusia, siapakah manusia paling baik, Nabi tidak menjawab orang yang paling banyak ibadah, Nabi tidak menjawab orang yang paling banyak ilmu, tapi Nabi beritahu orang yang paling manfaat kepada orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah seseorang yang mampu memberikan manfaat kepada orang lain. Itulah sebaik-baik manusia. Jadi kalau kita ibadah, seseorang aja. Kalau kita beramal, seseorang aja.
Kalau katakan kita ada ilmu, mungkin kalau kita tak sampai pada orang, manfaatnya kita pribadi. Nanti kalau kita sampaikan kebaikan yang kita beri pada orang, sedekah, ini semua makna memberi manfaat kepada orang lain. Dan Nabi kata inilah sebaik-baik manusia. Baik, sebab sambungan daripada hadis, wa man yassara 'ala mu'sirin yassara Allah 'alaihi fid dunya wal akhirah. Barang siapa yang mempermudah terhadap orang yang dalam susah, Allah akan memudah pula padanya dunia dan akhirat. Bukan akhirat saja, bukan dunia saja, bahkan kedua-duanya. Asbab kepada kita dibantu oleh Allah Ta'ala di akhirat, kerana dalam hidup dunia kita selalu bantu orang yang susah. Kadang-kadang kesusahan orang yang kita bantu tu taklah sehebat mana susah, tapi nilai bantuan kita tu jadi menyebab kepada kesengsaraan yang layak kita dapat besok di akhirat. Jadi sebab kita terlepih daripada sikit saja kadang-kadang kita bantu. Kadang-kadang tak lebih daripada orang yang tak lebih nak bayar tambang teksi contoh. Tambang teksi RM10, dia ada RM7.50, kita top up RM2.50. Usah mana orang. Taklah hebat. Tetapi dengan bantuan yang sikit tadi tu, jadi sebab bantuan yang hebat Allah Ta'ala beri pada kita di akhirat. Kadang-kadang tak lebih daripada kita bantu orang melintas jalan aja pun. Mungkin orang tua ataupun bukan bantu melintas jalan. Contoh, kita naik kereta banyak ni, nampak ada orang tua, langkah ke depan, patah belakang balik, langkah ke depan, patah belakang balik. Sebab kereta banyak, kita pula berhentikan kereta kita. Dia sebab kereta kita berhenti, orang lain pun memberhentikan kereta. Jadi sebab kepada orang tua tadi boleh melintas jalan, itu juga jadi sebab pada bantuan Allah Ta'ala besok di yaumil qiyamah. Bayangkan sikit aja, apa pun nak bantuan kita pada orang tua nak lintas, kita berhenti kereta dia pun. Tapi ada nilai. Dia orang kafir pun kadang-kadang buat benda tu, benda baik kan, tapi tidak ada nilai di yaumil qiyamah besok kerana dia tak ada iman. Ya, tu satu benda yang contoh yang kita tengok kecil. Dan beri ruang orang nak jalan, beri ruang orang melintas jalan. Hatta sebahagian yang nampak kucing nak melintas jalan, nampak kau takut terlanggar, berhenti kereta, break mengejut, maka kucing tu melintas dengan selamat, pek pahala, musa pahala. Bahkan tak ada apa, tak mustahil jadi sebab pada susahnya kita besok di akhirat Allah bantu. Bahkan susahnya kita di dunia pun Allah bantu dengan sebab sikit bantuan kita pada binatang nak melintas jalan. Nampak? Wa man satara musliman satarahu Allah fid dunya wal akhirah. Barang siapa yang menutupi kekurangan seorang muslim, Allah akan menutupi kekurangan dan keaibannya dunia dan akhirat. Ini dah jadi lumrah. Siapa suka orang lain menceritakan keburukan kita di khalayak ramai secara umum? Tak ada orang suka. Kalau kita tak suka orang cerita tentang keburukan kita, maka kita patut mengambil sikap yang sama, tidak menceritakan keburukan orang lain. Keburukan orang lain tercerita kat orang lain. Sebab itu Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala menyebut, man nammalak namma alaik. Barang siapa yang datang mengumpit orang lain depan kau, orang yang sama akan mengumpit kau pula pada orang lain. Jadi jangan kita iakan orang cerita buruk kita, senang yang kita dengar. Hasan Basri kata, jago-jago orang macam ni. Kalau dia datang ke kita mengumpit hal orang lain, dia juga akan pergi orang lain mengumpit hal kita pula. Begitu juga kita. Kita kalau cerita buruk-buruk orang satu, mengumpit dosa dah. Nombor 2, sikap itu akan jadi sebab keburukan kita. Kita juga akan cerita buruk dari orang lain pula. Kita kalau reda dah macam mana? Mulut kita pun lupa cerita buruk orang, maka jangan kita marah kalau orang lain cerita buruk kita pula pada orang lain. Lebih tahu pula bila kita cerita tu orang baik-baik, buruk yang kita cerita, aib yang cerita, kekurangan yang kita cerita, adalah orang baik-baik, orang saleh, tambah kadang-kadang kita sendiri. Waliyahzubillah. Lepas tu Nabi SAW menyebut la yadkhulul jannata namam. Tidak akan masuk syurga orang yang bawa cerita buruk orang lain pada orang lain. Itu satu ancaman yang sangat buruk. Selain daripada ada hadis yang masyhur yang mungkin biasa kita dengar, Nabi SAW melalui satu kawasan kubur,
Nabi dapati ada 2 kubur yang penghuni di dalamnya sedang diadab. Nabi dengar, sahabat lain tak dengar, Nabi seorang-seorang dengar. Dan Nabi beritahu sesungguhnya 2 orang penghuni kubur yang kubur ni sedang diadab. Mereka bukan diadab kerana solat yang besar, tetapi dosa yang besar. Amma ahaduhuma fayamshi bin namimah wa amma al-akharu fala yastabiru min al-bawl. Nabi kata ada pun salah satu daripada kubur ini diazab kerana buat mulut cerita hal keburukan orang, ke sana mari ke sana kemari cerita buruk orang. Nombor 2 kerana kencing tak washing. Kencing tu lah washing. Dalam satu hadis Nabi kata inna amata adabil qabri min al-bawl. Kebanyakan adab kubur itu disebabkan hal kencing. Kita tengok kalau berhenti dekat R&R mana tak berhenti. Terbuat pakaian tak nampak benda tu mosah. Remeh. Kencing berdiri remeh. Kencing tak basuh tu lagi teruk dipandang remeh. Kencing dalam keadaan aurat terdedah boleh dilihat oleh orang lain remeh. Itu semua di antara sebab. Sebab tu Nabi kata inna ammata adabil qabri min al-bawl. Kebanyakan adab kubur itu berlaku disebabkan kencing. Hati-hati. Ya, jadi tutupilah keaiban dan keburukan orang lain. InsyaAllah Allah akan tutupi keburukan kita yang memang sedia ada dan banyak keburukan dan keaiban kita. Kita akan dicerita oleh orang lain. Bahkan besok di akhirat Allah tutupi keaiban dan kekurangan kita daripada pengetahuan makhluk-makhluk lain, hatta daripada kalangan malaikat sekalipun Allah tutup. Kerana sikap kita selalu suka menutupi kekurangan orang lain masa hidup di dunia. Itu kita kena ingat sama-sama. Saya ingatkan diri saya dan kita semua supaya mengambil sikap yang mulia ni. Jangan cerita buruk orang walaupun kita tahu dan benda tu benar sekalipun. Bab mengumpet ni kita tahu Allah sebut la yartab ba'dukum ba'dha. Jangan kamu mengumpet satu sama lain. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Begitu. Apakah kamu suka kamu makan daging saudaramu mentah-mentah? Tentulah kita tak suka. Itulah gambaran. Wallahu fi 'auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi. Nah, Allah sentiasa membantu seorang hamba selagi mana hamba itu selalu bantu orang lain. Itu lebih kurang apa yang disebut sebelum ni. Cuma ni lebih menekan lagi bantuan Allah Ta'ala itu bersifat pasti. Dan ia datang dengan sebab bantuan kita yang sedikit, yang kecil, yang tak seberapa kepada saudara-saudara kita yang lain. Sambungan hadis, dan ini poin kita, syahid kita yang penting. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Barang siapa yang menjalani satu jalan semata-mata untuk menuntut ilmu, Allah akan memudahkan baginya jalan untuk menuju syurga. Banyak ataupun ada beberapa kau yang boleh kita ambil daripada ungkapan terakhir yang ringkas ini. Nabi kata siapa yang berjalan ke satu jalan. Sebenarnya jalan untuk menuntut ilmu ni banyak, kan? Jauh ko, dokek ko, bergantung pada cara-cara tertentu. Asalkan berkait dengan menuntut ilmu agama. Sebab tu dia kata yaltamisu fihi ilman. Belajar bahasa Arab, ilman tu nakirah, merujuk pada apa? Semua bentuk ilmu yang berkait tentang agama, semua bentuk ilmu yang berkait dengan syariat. Itu semua termasuk dalam makna hadis ni, kan? Ataupun mungkin ilmu-ilmu dunia yang kaitannya adalah untuk akhirat, boleh juga, kan? Jadi Allah kata siapa menuntut ilmu sungguh-sungguh jalan agama, Allah akan mudahkan bagi dia jalan untuk menuju syurga. Itu satu benda yang sangat-sangat hebat. Satu tawaran yang luar biasa hebat. Allah akan mudahkan. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut man kharaja fi talabil ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarji'. Barang siapa yang keluar daripada rumah dalam urusan untuk menuntut ilmu, maka dia umpama orang yang keluar berjuang berperang jalan Allah sampai dia kembali balik ke rumah. Bahkan dalam riwayat ada menyebut siapa yang menuntut ilmu
famata wa huwa fi dhalika al-hal, dan dia mati dalam keadaan dia sedang menuntut ilmu itu, wa huwa syahid atau kama qala, dia adalah orang syahid. Orang syahid apa? Yadkhulul jannata bighairi hisab. Orang-orang yang syahid, syuhada, yadkhulunal jannata bighairi hisab, dia masuk syurga tanpa hisab. Dan itulah kedudukan yang sama seperti mana orang menuntut ilmu. Bahkan dalam riwayat yang lain menyebut, ya, orang yang menuntut ilmu afdalu min as-sa'imil qa'imil ghazi fi sabilillah atau kama qala. Orang yang menuntut ilmu ini, talibul ilm, orang menuntut ilmu afdal, lebih baik, lebih bagus, lebih afdal daripada orang yang puasa siang hari, bangkit tahajud waktu malam, dan tambah orang pula fi sabilillah. Campur tiga-tiga ni, yang menuntut ilmu lebih baik, lebih afdal. Bayangkan, maka layaklah kita memuliakan penuntut ilmu, layaklah kita bantu penuntut ilmu, layaklah kita meletakkan keistimewaan orang-orang yang menuntut ilmu dan orang-orang yang berkaitan khusus dengannya. Sama Datuk penkhidmat, penuntut dan pengajar, siapa-siapa yang membantu dalam urusan bersama, ada secara langsung ataupun tidak, semua itu berkait rapat dengan kemuliaan penuntut ilmu. Tuan-tuan dan puan yang rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat Quran seperti mana yang kita dah sentuh sebelum ni. Pertama, Allah tinggikan kedudukan dan darajatnya. Nombor dua, Allah letakkan sebagai orang yang benar-benar takut kepada Allah. Pertama, fa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Orang yang Allah Ta'ala angkat darajatnya adalah daripada kalangan orang beriman dan orang berikan ilmu. Nombor dua, Allah Ta'ala sebut Allah mengiktiraf orang-orang yang menuntut ilmu, orang-orang yang ada ilmu jalan agama tambah dengan amalan daripada ilmunya. Inilah sebenarnya orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain Allah Ta'ala berikan persoalan di dalam Al-Quran, qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Katakan Muhammad, apakah sama orang yang faham dengan orang tak faham, orang yang tahu dengan orang yang tak tahu, orang yang wati dengan orang tak wati? Satu soalan yang bukan berkehendak dan berhajatkan kepada jawapan. Kalau soalan ini bila ditanya kepada siapa sahaja yang berakal, automatik jawapan memang dah ada dalam kepala. Sama tak orang yang tahu yang tak tahu? Automatik tak sama. Tak sama tu bukan sekadar tak sama begitu saja. Tak sama itu kait dengan kemuliaan. Orang yang faham tentang ilmu agama secara khusus, kemuliaannya akan diangkat oleh Allah, bukan dirinya. Apabila Allah mengangkat kemuliaannya, maka orang-orang yang baik-baik mengangkat juga seperti mana Allah mengangkat darajat mereka. Begitu juga dengan para malaikat. Satu hadis Nabi SAW bersabda, innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilm ridwan bima yasna' am kama qala. Nabi SAW menyebut, sesungguhnya malaikat Allah akan meletakkan sayapnya, melebarkan sayapnya untuk penuntut ilmu. Kenapa? Ridwan bima yasna'. Kerana satu riwayat ridwan bima yatlub, kerana redha dan sangat gembira, sangat suka dengan apa yang dilakukan oleh penuntut ilmu. Satu riwayat redha dengan apa yang dituntut oleh mereka. Tuntut apa? Tuntut ilmu. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, jadi hadis ini sebenarnya sambungannya agak panjang. Cuma poin yang besar dia, apabila kita dalam keadaan berjalan untuk menuntut ilmu. Menuntut ilmu ni adakah gambaran kita hanya duduk di pondok secara tetap 24 jam suasana pondok? Tidak juga. Tapi itu lebih baik lah, itu yang terbaik lah. Tapi kita yang on off, apa nama, temporary. Siang bekerja, malam di masjid, surau. Siang bekerja, malam di madrasah. Semua tu untuk menuntut ilmu. Bahagian malam satu, bahagian siang dia kerja, dia cari kehidupannya. Itu juga termasuk daripada yang disebut dalam hadis, yang makna dalam hadis yang kata menuntut ilmu. Kalau dia keluar lepas maghrib atau 10 maghrib pergi ke masjid, surau, dalam urusan solat berjamaah terus untuk menuntut ilmu, termasuk dalam makna hadis yang dikatakan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, orang yang berjalan untuk menuntut ilmu.
orang yang berusaha untuk menuntut ilmu. Apa kelebihan lebih? Suatu tawaran dan suatu berita gembira, khabar gembira daripada hadis, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah akan mempermudahkan baginya jalan untuk menuju syurga. Dan itu boleh kita perhatikan kadang-kadang orang yang betul-betul ikhlas, bersungguh-sungguh menuntut ilmu, Allah akan gambarkan mudahnya mudah menuju syurga itu nampak. Berjalan atas trek menuju surga itu nampak. Walaupun kita tahu tidak ada siapa pun boleh menjamin seseorang untuk menuju surga, untuk masuk surga, tetapi jalan dia tu nampak mudah. Orang untuk ilmu secara kerana bersungguh, nampak kebaikan yang banyak, akhlak yang bagus, akhlak mulia, akhlak tinggi, sopan santunnya, pengajiannya, dalam ilmu yang dia pelajari turun dengan amal secara mudah. Itu kita boleh nampak. Dan memang benarlah apa yang disebut oleh Rasulullah SAW. Allah akan mempermudahkan baginya jalan menuju surga. Maksudnya Allah akan mempermudahkan dia untuk melaksanakan amal-amal kebaikan. Tuan-tuan untuk rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, itu satu hadis kita baca, mudah-mudahan boleh memberikan kefahaman dan manfaat bagi kita. Nanti kita akan sambung lagi hadis yang berkait dengan fadilat mempelajari Al-Quran, ta'alluman wa ta'liman. Apa yang kita dapat daripada mempelajari Al-Quran, mengajarkannya pula pada orang lain, dan tentu banyak kelebihan-kelebihannya. Di samping bila kita menyampaikannya kepada orang lain, kita juga dapat bahagian daripada kebaikan dan ganjaran pahala orang yang mengamalkan daripada apa yang kita sampaikan tadi. InsyaAllah nanti kita akan sambung. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita semua yang baik sesungguhnya daripada Allah, kurang daripada kelemahan dan sesir. Qul hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wassalamu alaikum